Baik, saya jemput Pulai. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Tahniah kepada Perdana Menteri yang bukan sahaja uh, melaksanakan perjanjian dengan Amerika tetapi dapat mempertahankan hak kita dalam suara kita menengahkan suara kita kepada isu-isu berkaitan -isu Gaza ini. Soalan tambahan saya adalah di luar sana ada menyatakan bahawa perjanjian yang kita meterai dengan US ini mempunyai unsur-unsur yang boleh menyebabkan negara kita ni tergadai, maruah kita ni tergadai eh? yang boleh menyatakan bahawa ia menjejaskan kedaulatan negara kita ini. Setakat mana kebenaran ini yang telah dimeterai bersama dengan Amerika ini? Terima kasih. Baik, sila Pak Menteri. Ulang, eh. Uh, perkara ini dijelaskan oleh Menteri Menteri semalam dan masih ada ruang berdebat lepas ini. Ya. Sebab itu Menteri Miti mencabar provision mana. Ini masalah membaca tidak secara menyeluruh. Hari Isnin pagi, Isnin Selasa pagi dengan Li Qiang. Premier Li Chiang. Tentunya apa-apa yang dilakukan oleh mereka itu diteliti line by line oleh negara China. Kerana kalau adalah yang ditafsirkan oleh sesetengah ahli pembangkang, dia akan menjejaskan hubungan kita dengan China. Kalau Ray kata ini monopoli Amerika, tidak boleh dengan negara China. Benda itu tidak berlaku. Jadi ini kita ini lebih hamas dari hamas, lebih China daripada China. Ini masalah kita. Kerana politik yang menanam ya, sikap benci begitu saja. Saya kata teliti dulu undang-undang dia. Realiti peruntukan ya. Umpamanya ...satu um, 1 trilion ya. Kita order dari Airbus 30 Daripada Google Daripada Boeing 30 Itu lama sebelum tarif Bukan saya order Ini mas ya. Begitu juga tentang Pesanan daripada Google Microsoft Di sini Dia pesan daripada Pak Seperti Amerika Syarikat Ini bukan kerajaan Begitu juga tentang um, import gas. Mengapa? LNG import daripada uh, Petronas. Itu tentu Petronas ada penjelasan ini bukan baru. Dia ada satu kejayaan besar. Em um, pelaburan cari gali Petronas di Kanada yang dikutuk dulunya konon kita jual. Itu pun satu penipuan. Tetapi tidak berlaku begitu dan sekarang berhasil. Kehadiran Perdana Menteri Kanada itu di antara lain hendak menyatakan penghargaan kepada Malaysia kerana Petronas berjaya di Kanada. Hasilnya besar. Jadi import dengan margin keuntungan yang kecil bagi Malaysia kerana Malaysia akan ekspor. Ada hal-hal yang tak boleh saya sampaikan ke semuanya di sini. Ya. Tapi Malaysia punya ekopayaan untuk ekspor ke mana-mana negara. Jadi kerana pesanan ekspor tu tinggi, margin keuntungan tu besar. Kita ekspor semua dan ada kekurangan, kita import dengan margin yang lebih kecil tapi untung. Apa jadi masalah dia? Gadai di mana? Ya. Kita perniagaan dengan semua negara dan negara cuma di dengan Amerika ni dicerakit. Google import berapa? Microsoft berapa? Mas berapa? Itu yang jadi besar. Bukan yang lain yang kita boleh kita import daripada negara China. Dan sekarang kita gunakan ruang kita dengan Brazil dan dengan selatan Afrika untuk buka jaringan kita supaya tidak bergantung pada satu dua negara. Peranan kita, Tuan Sri Indah Betua, apapun masalah, mesti pertahankan kepentingan negara dan kepentingan rakyat. Ini yang kita lakukan. Baik, saya jemput semua. Yeah, Nasi Tan Sri and Pertua. I want to be fair here. Saya kesiankan Perdana Menteri Malaysia. Sekejap di label pro-China dan pro-Rusia ini beberapa bulan yang lepas. Kerana berjumpa dengan Presiden Putin, Lavrov, nampak terlalu dekat dengan BRICS sampai sekatan dagangan dikenakan ke atas Malaysia ada juga yang memeli pada masa tersebut. Mengapa tak mendekati Trump, tak dapat panggilan hmm. daripada Presiden Trump. Tetapi akhirnya bila mendekati, dilabel pro-US pro pula. Sekejap dilabel terpaling Hamas. Hanya salah seorang pemimpin Muslim yang berani berjumpa dengan Ismail Haniyeh pada masa tersebut. Menyumbangkan 200 juta ringgit bagi plan pembangunan Hamas ada satu ketika sampai kita ditegur tiga kali nota diplomatik kerana terlalu bertegas dalam soal Palestin. Tetapi pada hari ini di label tidak prihatin tentang Palestin pula. Realitinya sesiapa pun yang menduduki kerusi Perdana Menteri di Malaysia perlu bijak mengimbangi hubungan diplomatik di antara gergasi-gergasi besar. Kalau tidak impak yang teruk adalah kepada negara kita. Persoalan tambahan saya, Tan Sri. Sambil US dengan China ada perang dagangnya, tahun ini dia catatkan bahawa ekspor China ke US teruk terjejas. Ada penurunan 10.7%. Tetapi ekspor China ke dunia meningkat 3.5%. Dan peningkatan tersebut adalah kerana sambil mereka tidak boleh ekspor ke US, mereka ekspor pula banyak ke ASEAN. Dan banyak syarikat-syarikat kecil, bukan setakat di Malaysia, di Indonesia contohnya, Thailand teruk terkesan kerana ada strategi dumping. They floor the price turunkan harga for there to be market capture dan akhirnya syarikat-syarikat kita terkesan kerana harga barang terlalu rendah dan akhirnya syarikat-syarikat kita tidak boleh compete. Persoalan saya, saya faham kita perlu rapat dan dekat dengan China tapi bagaimana kita imbangi hubungan ini supaya akhirnya syarikat-syarikat di Malaysia yang kecil khususnya tidak teruk terkesan dengan market capture atau dumping yang sedang berlaku. Terima kasih. Baik, silakan Tuan Menteri. Yang betul dulu, wah, reyuh. Anwar tak dapat telefon dengan Trump. Itu satu isu besar. Saya tak ada masalah orang telefon, kita terima. Dah telefon banyak pun jadi isu pula. Perdana Menteri telefon. Ini apa punya perangai saya tak faham. Semalam Perdana Menteri Menonia dari Itali. Sudah setengah semalam lepas Maghrib, dia call. ...Itali telefon. Ini bukan perkara biasa. Tuan saya ini betul. Telefon biasa tapi selalu kita yang minta nak call mereka. Ya. Jadi bagi saya terbukti bahawa akhirnya Malaysia literah bukan soal Perdana Menteri. Malaysia lebuh raya kita hebat, pembangunan kita hebat. Itu satu dunia. Perhatikan itu kebanggaan. Saya sebagai anak Malaysia saya bangga. Ya. Kerana liputannya puluhan juta lihat. Ya tentang kejayaan kita, jalan raya kita kena di, di, disebut di, di situ dan juga tentang pembangunan dan juga jasa dan kita dalam soal perdamaian Thailand Kemboja. Uh, Mua ingat dulu wah bukan anu saja claim sebenarnya orang lain tapi pre presiden sendiri akui betul dia ada peranan, betul banyak negara lain ada peranan tapi dia iktiraf mediation efforts led by Prime Minister of Malaysia. Ya. Ya, tapi tentulah kenyataan itu menyakitkan setengah yang memang ada hati dia Tersakit, Baik, ya, baik, baik. Jadi begitu juga. Sila so, bayangkan dalam sidang yang sama selang beberapa hari hari ini dengan Amerika Syarikat, ya. kemudian Brazil Afrika, kemudian negara China, dan kemudian Rusia dan kita layan dalam perbincangan dengan baik. Sebab kita sebagai negara membangun berkembang dan relatif kecil harus bekerja untuk meningkatkan perdagangan dan pelaburan dengan semua. Apalagi, apatah lagi dengan keadaan sekarang di mana nama kita harum. Nama Malaysia harum. Ya. Ya, dan, ini kalau lihat umpamanya dalam sejarah, ini ulung-ulung kali berlaku. Gunalah kesempatan ini untuk bangunkan negara. Janganlah rasa, rasa ...sakit hati kerana kejayaan negara. Ini kejayaan negara. Ya. Perdana Menteri boleh datang dan pergi. Perdana Menteri, saya tegaskan semula, Tan Sri. Perdana Menteri boleh datang dan pergi, naik dan jatuh. Tapi negara mesti diangkatkan. Ya. Kemudian Mua tanya sebab uh, China. Hubungan negara dengan China. China, umpamanya, bila berlaku ketegangan dengan Amerika Syarikat... China beralih kepada Brazil untuk ekspor 90% keperluan soya bean. Jadi dan dan ini beri manfaat besar kepada Brazil. Tetapi ada juga masalah dengan negara China. Miti dan beberapa uh, kementerian sedang teliti. Kalau melibatkan soal dumping, itu kita akan ada sekatan. Bermakna sekarang ada yang mula bekerja mengambil alih kerja-kerja yang kecil yang boleh dikendali oleh syarikat tempatan terutama SMEs. ini kita dah mula ambil tindakan dan uh, immigration dan jabatan-jabatan yang berkenaan telah mula mengambil tindakan menyekat uh, kegiatan mereka kerana kegiatan ini akan menjejaskan kepentingan ekonomi peniaga-peniaga kecil ini tersedia betul uh, kita ada anti-dumping laws dan bila ada kegiatan di negara China untuk uh, meletakkan atau mengeksport barang-barang yang kita rasa tidak munasabah bukan daripada China mana-mana negara, kita akan gunakan uh, sekatan supaya tidak akan menjejaskan kepentingan ekonomi negara. Terima kasih, Mu. Baik, saya jemput ledang. Dan Saya di Pertua Pembangkang. Sabar, saya speaker, ABFF. Terima kasih. Cidang. Sabar, sabar. Saya menunggu, saya menunggu. Terima kasih. Sidang first, sidang first. Terima kasih terima kasih speaker uh, Saya setuju tadi dengan Mua bahawa sebenarnya apa yang Dilakukan oleh negara Perdana Menteri juga bukan satu perkara yang mudah Dan kita semua Faham dan setuju tentang perkara ini Saya percaya macam pun setuju sebenarnya Bukan perkara mudah Nak jadi kuasa Pertengahan kuasa diplomasi Nak cover sini kiri kanan Bukan mudah saya rasa dan saya Kita, kita kena bagi credit where it's due Kita kena bagi pujian apa yang telah dilakukan oleh Yang Mahkamah Perdana Menteri. Soal yang uh, lebih penting yang saya rasa seterusnya ialah apakah seterusnya. Sebab itu dalam hal ini saya lihat uh, kita telah membuat beberapa perkara bagus berkenaan dengan perdagangan, berkenaan dengan isu diplomasi. Uh, tapi dari segi comprehensive solution yang disebutkan oleh yang membawa Perdana Menteri tadi berkenaan dengan di Gaza, Uh, saya rasa ini adalah satu perkara yang kita nak kena ada langkah-langkah seterusnya khususnya apabila kita ketahui bahawa gencatan senjata di Palestin ini sangat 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 rapuh sejak gencatan senjata dimulakan lebih daripada hampir 100 orang yang telah dibunuh masih berlaku di Gaza jadi kita tak faham apa gencatan senjata sebenarnya so soalan saya ialah apakah usaha-usaha langkah-langkah seterusnya untuk kita memastikan komprehensif solution itu dapat terus uh, dilaksanakan dan yang kedua apakah langkah-langkah bantuan kemanusiaan contohnya menghidupkan semula ops ihsan di mana kita boleh terus berusaha memastikan bantuan-bantuan ini sampai dan bantu rakyat di Palestin. Terima kasih. Baik, terima kasih silakan menteri. Dan benar kita tidak boleh mengharapkan ...langkah awal ini sebagai penyelesaian utama kerana um, penyelesaian itu sangat genting dan rapuh dan memerlukan kekuatan dunia. Tetapi seperti mana juga kita tahu kenyataan kita senang, suka atau tidak. Peranan Amerika Syarikat khususnya Presiden Amerika Syarikat itu yang menjadi faktor penentu. Kenyataan senjata... Ataupun berhentian serangan itu dia jadi peranan kita sepatutnya ya selain daripada usaha-usaha lain, ya, kemanusiaan, soal uh, bantuan perubatan dan lain-lain, ya, dan kesediaan untuk bersama dalam pasukan uh, ketenteraan damai itu telah kita baik maklum kepada Presiden Belveta Sisi dan juga kepada ASEAN baru-baru ini dalam suara. Tapi itu uh, seperti mana saya sebut kepada Susah Agung PBB itu setelah diputuskan oleh Security Council. Ya. Uh, tentera penerbangan ini dikatakan Peace, Corps, Peace uh, Force uh, untuk Gaza. Jadi apa langkah yang boleh buat? Uh. Seperti mana ya. saya sebut dua hari yang lalu, Kecamlah kecam, marah dah marah. ...dan uh, tidak setuju dengan mereka syarikat dan dengan negara apa kerana hipokrasi mereka kalau dengan, dengan sudah Jadi yang yang patut kita teruskan ialah bila ada peluang sampaikanlah dan bila saya sampaikan dan komprehensi, yang Presiden Trump hanya menyebut kepada saya dan kemudian ditegaskan dalam perjumpaan ialah saya akan pastikan bahawa peace deal ini dan kerja senjata ini berhasil. Dan saya akan pastikan begitu. Jadi saya setakat itu bagi saya satu permulaan yang baik. Dua minggu yang lalu, seperti yang telah saya sampaikan, saya berbicara dengan Presiden Mesir, Abdul Fattah Sisi. Nah, dia rasa dia bertanggungjawab sebagai negara jiran untuk meningkatkan laluan melalui rafa, bantuan kemanusiaan, perubatan, dan pembangunan. Dan ini juga disambut oleh banyak negara lain termasuk Qatar, Arab Saudi dan UAE dan Turki. Jadi uh, ada cadangan mengadakan pertemuan di antara negara Arab dan negara Islam di Kaherah dalam masa terdekat. Dan kalau ada kesempatan saya akan hadir itu diundang. Ada yang kata, tahu oh, dulu tak diundang untuk 20 point. Itu tak apalah cerita Kita boleh bincang kemudian. Yang ini khusus untuk bantuan kemanusiaan dan memastikan agenda perdamaian fasa satu. Dia selalu sebut fasa satu. Bagi saya, fasa satu itu permulaan yang baik tetapi mesti komprehensif. Saya setuju dengan apa yang digesa oleh Dadang. Baik. Pika, ulangan. Selalunya PMQT ini kita berikan tiga soalan tambahan. Tetapi tajuk ini penting. Untuk itu saya nak berikan macam tetapi you observe the corner. Please, please, silakan. Hmm. Depan macam bagi kebang basu basuh Tan Sri yang lepas Boleh? Saya nak bagi macam, lepas tu saya decide kemudian Kita main sama lagi yang yeah. <laughs> Ya. Macam, silakan. Observe di korum. Terima kasih Tan di Dipertua. Terima kasih Pak Mohd Tambun. Ada pepatah Amerika yang mengatakan the devil is in the details. Dan bila saya baca Kasih di Petua dalam perjanjian ini, ada banyak butiran durjana, syaitani dan iblis. Kenapa saya kata begitu, Tuan Seri di Petua? Dalam ini, ada 40 klausa yang mengikat Malaysia. Malaysia shall, Malaysia shall, Malaysia shall. Dan hanya ada satu klausa yang mengikat Amerika terhadap kita. Jadi ini bukan mereka arah kita patuh. Ini bukan perjanjian perdagangan. Ini penjajahan. Sama macam British paksa pada kita dulu. Zaman Tok Gaduk dulu. Dan tak sihat dia Saya tengok, kalau kita tengok matematik lah di, di sebalik dagangan ini. Kita anggap 20% ekspor bernilai 23.8 bilion ringgit yang kena tarif. Kadar dia beza 5%, 5 saja bersamaan dengan 1.19 bilion ringgit setahun. Tetapi konsensi yang kita bagi pada Amerika berjumlah 1 trilion bersamaan dengan 840 kali ganda nilai tarif yang diselamatkan. Jadinya satu lagi yang saya rasa ramai rakyat tak tahu. Amerika dakwa kita ada trade surplus, lebihan dagang itu dari segi barangan. Dari segi perkhidmatan, Amerika lebih pada kita lagi dari segi dagangan. Jadi sebenarnya, trade deficit kita dengan Amerika ni kecil. Berjumlah 16.5 bilion sahaja. Tansi okay, Tan Sri yang okay, betul. Okay, okay. Baik, sila. Jadi, Tan Sri, kalau kita ikutkan inilah dia punya unjuran. Saya tak rasa penjajahan ini menguntungkan Malaysia. Baik. Jadi saya ingin merayu ya. kepada Yang Mahu Mahu Tambun demi negara. Tadi Yang Mahu Tambun kata, kita bawa balik perjanjian ini ke parlimen dan kita bahas sampai lumat dan kalau tak baik kita batalkan. Ini pengkhianatan kepada di korum, di korum, di di Terima kasih, Tuan Sipatua. Okey, silakan, Perdana Menteri. Ya, kata yang macam sebut, kita rasa. Kalau tidak, nak marah pasal apa? Kalau rasa, kajilah dulu ni nak berbal siapa? Ya. Baca saya bagi contoh ini. Saya dah sebut tadi. Jangan saya tak mau dialog with the deaf. Dialog ini dengan orang dengar. Setuju tak setuju, setuju tak mengapa. Saya kata China teliti line by line. Apakah keputusan semiconductor rare earth itu preclude segitulah membatalkan kemungkinan kerjasama mengelia. Tidak. Ada situ exit clause Security considerations The law of the land Dan bagi kita Kita bagi priority kepada Amerika Syarikat Hari Isnin Kita bagi priority kepada China Saya akan bagi Selatan Afrika Dua minggu lagi saya akan bagi priority kepada Selatan Afrika Apa masalah Sebab tu kita baca Jangan marah saja Baca dulu diriti exit clause itu rakan-rakan kabinet itu tekan dengan serius ya. baik sebab berapa jumlah macam disebut tentang lebihan dagang terima kasih lah kalau ikut apa yang ceramah kita dalam dialog saya semasa dengan dengan uh, Presiden Amerika Syarikat bukan di sini ya, bukan di Macang depan Presiden Amerika Syarikat saya kata your computation tentang itu kita tak setuju sebab kita masukkan perkhidmatan. Kita tak setuju tentang uh, apa yang dia sebut. Sebab itu daripada 25% masa dia kali pertama telefon, dia turunkan esoknya 11, 19. Kita puas hati, kita tak puas hati. Kita setuju, kita tak setuju. Tetapi ini keadaannya. Ya. Baik. Jadi soal umpamanya rare earth, semiconductor, kita dah sebut. Dia tidak. Kalau umpamanya American uh, uh, um, pelaburan Amerika di sini, dia kata okey, pelaburan Amerika di ke Malaysia, kami tak mau you import export ke China. Tak apalah. Okey, kelan pelaburan dia. Tapi pelaburan China di sini, dia nak bawa balik ke China, dia bawa ke mana-mana dunia, kita tidak menyekat. Sebab itu kita kena membaca. Kalau pelaburan China masuk sini, dia kata kami bagi syarat jangan labur di, jangan itu bukan penjajahan. Dia labur. Kalau kita tak mahu, kita jangan labur. Tak payah melabur di sini. Tapi dia melabur. Dalam terutama dalam dia kata, rare earth. Rare earth kita dah batalkan ekspor raw. Dia boleh buat. Tapi bagaimana nak kita tafsir? Tak boleh. Dengar China boleh. Australia boleh. Jadi sama ada yang sekarang telah sedang dijalankan Tapi saya kata ini dia tak ada clause atau peruntukan yang membatalkan atau melarang Sebab itu disebut situ National Consideration Security Consideration kita Okey ada mengkikakan soal maritime Ketenteraan Ini dibuat oleh dulu Menteri-menteri dulu cek dulu masa dulu Ada tak perjanjian pertahanan dengan Amerika Ada jadi yang itu kita teruskan. Apa masalah dia? Tapi apa yang kita tekankan? Tidak boleh apa-apa kegiatan dengan Amerika Syarikat yang boleh dilihat sebagai provokatif. Provokatif terhadap negara lain. Mana maksud dengan China? Begitu juga dengan China. Maritime kita ada. Dan bagi kita dengan negara China. Ini perjanjian dengan Amerika. Ambil tinggi ini. Kalau nak gunakan ini untuk perjanjian dengan China, silakan. Itu yang kita bolehkan. Dan kita bahaskan cara terperinci. Tetapi tentulah pasukan itu pasukan kemahir, yang mahir dan pakar daripada uh, pejabat awam. Mereka lakukan pagi, petang, malam, berbulan-bulan, tan Sri. Ini bukan kita dia bagi draft, kita serah tidak, Tuan Sri. Sebab itu, um, Menteri Menti agak tegaskan perkara ini. Jadi nak guna jumlah ini, turning half truth into absolute. Ini problem dia. Ya? Dan tak boleh langsung terima apa-apa kebaikan. Satu perkataan bahawa segala yang berlaku dalam ASEAN, sama dengan Amerika, dengan China, dengan yang satu yang baik tak pernah dengar. Yang ada kutuk saja. Ini masalah saja. Ya. Jadi kalau dengan prasangka begitu, ini jadinya. Perjanjian ini menyerah, menggadai. Ya. Ha jadi penjajahan baru. Tak ada Tan Sri. Ya. Saya bukan bukan nak, nak kata ini bukan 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 saya nak kata saya sebagai perdana menteri tidak. Tetapi ayangkanlah kita nak nak kena hadapi Presiden Donald Trump. Kalau nak minta bantuan menyelesaikan masalah Gaza. Saya tak tahu siapa lagi dah. Kita bercakap dengan Macron, kita bercakap dengan Meloni, kita bercakap dengan Chancellor Jerman. Habislah ikhtiar. Saya bercakap berdepan dengan Joe Biden. Saya tahu itu bukan itu berdepan. Dan saya tahu risikonya. Saya bercakap tu di San Francisco. Bukan senang. Saya tak bagi minta susah terima kasih. Tapi jangan kutuk. Seolah-olah kita ini antek atau boneka Amerika Syarikat. Mana mungkin benda mereka boleh bercakap depan presiden yang begitu rupa? Ya. 20 point plan saya tak pernah sebut 20 point plan. Saya sebut saya sokong langkah fasa 1 ceasefire. Tapi saya tegaskan komprehensif plan itu yang Ledang sebut tadi. Jadi ini yang kita lakukan. Tapi yang perjanjian perdagangan ini semua ada exit clause. Ya. Ada exit clause. Mengapa kita sign juga? kerana kita perlu pelaburan daripada Amerika Syarikat. Itu saya tidak mahu apologetic. Mengapa kita sign juga? Kerana kita perlu pelaburan dan perdagangan tinggi dengan Amerika Syarikat. Ya. Tetapi soal menyerah dan Ya. Begitu di negara-negara China. Dulu bila kita baik dengan China, kita juga diserang. yang Mua sebut jadi betul. Sekarang nampak baik dengan Amerika pun tak boleh. Dia eh, nak kena-kena dengan -kena, siapa? Nak baik dengan negara mana? Kelantan dengan Kedah je. Itu pun saya baik. Ha, saya baik dengan kajian dan Kedah. Dan. Tapi kena dengan semua lah. Jadi sepatutnya nak hal ini, saya rayu lah dengan rakan. sini, biasa Ini soal negara. Tak untuk saya... Ha, saya bukan muda, -muda, muda. Saya kerja setaya upaya saya untuk dapat perhatian negara yang penting untuk faedah dan masa depan kita. Baik.